Fish on. Oh, fish on. So, assalamualaikum dan selamat pagi. Jadi hari ni aku dah sampai dekat spot Velcro Kapal Selamat. Jadi aku berada di satu spot pertama. And aku nak try sini dulu casting. Tengok macam mana ada sambutan ke tak. Jadi hari ni aku macam biasalah casting haruan, cari bujuk. And dan kita tengok hari ni adakah ada manis-manis atau saiz idaman ke naik hari ni. And so kita cuba dulu kat tempat pertama ni, parit pertama. Ya, kita try korek tengok atas lembut ni. Kalau menjadi rancak, kita stay kat sini. Kalau tak ada, kita ke next spot. So, tanpa membuangkan masa, jom kita casting. Hari ni hari Rabu, pukul 8.47. Ha, meletup lah. So, jom kita casting. So, jom kita guna umpan sofrok daripada Sihok. Tengok tackle box aku, simple je guys. Tak banyak macam umpan. Sebab pun memang ni untuk main haruan je. So, kita gunakan tiny frog daripada Sihok. Tengok memang cantik. SH Sihok. So hari ni aku menggunakan rod Team Sihok Rando dan Real Light Pro SW. Light Pro sahaja, bukan SW lah. Mainline Sihok Soul. Aku lupa ada berapa LB. Mungkin dalam 10 LB. Apa LB tu? First cast of the day. Alhamdulillah. Main korek-korek kat lembut ni memang lambat sikit lah. Tapi cubalah tengok. Ada main, nak main haruan kat tempat berlembut ni, dia kena santai. Dia kena relax-relax. Kenapa tengah serabut main kat kawasan ni. Balik juga 4 kali balik lah. Tengok hulu apa-apa tu.
Fish on. Alhamdulillah, start pertama pagi ni menggunakan soft frog daripada Seahawk. Tiny frog. Wah, mantap, telah habis. Mantap, solid. Solid hookup soft frog daripada Seahawk, tiny frog. Mantap, saiz idaman untuk hari ni. Alhamdulillah. Kuno dah boleh. Kok apa lembut tu? Oh, fish on. Ui. Oh, strike kedua hari ni. Alhamdulillah, masih lagi menggunakan soft frog daripada Seahawk. Tiny frog. Sipi-sipi. Makan-makan tu lari, guys. Mantap size. Good size. Nice, nice, nice. Oh, mantap. Soft frog daripada Seahawk. Tiny frog. Memang sedap lah pakai. Jadi antara light ke, light ke. Kan. Alhamdulillah. Fish on. Allah lucu. Kena biar dulu. Apa? Lepuk ke belah. Tak lekat pula. Hangit tu. Tak lekat lah. Pogi pokan. Pogi. So guys, cukuplah video ni. Video aku casting haruan menggunakan soft rock daripada Seahawk. Jadi alhamdulillah ada strike 2 ekor saiz idaman ke lah, saiz lengan-lengan aku. Jadi cukuplah rezeki untuk hari ni. Yang sekarang pun dah pukul 10.45, jadi jom kita balik. InsyaAllah ada rezeki kita sambung lagi. Itu pun aku tak ronda habis lagi parit ni. Aku just 2-3 parit ya. Jom. Esok ada rezeki kita pergi ronda satu kebun. So jom kita balik.